Adalah ada sah walaupun yang ini tidak ada mas kawin yang, ni yang disebutkan ini dalam akad di dalam akad yang ini pernikahan akan tetapi uh, hukum bagi membayar mas kawin bagi suami ke atas isteri hukum ini adalah wajib ini bukan maksudnya uh, mas kawin itu tidak disebutkan dalam akad pernikahan boleh kita mengatakan yang tidak diwajibkan atas suami membayar mas kawin bahkan diwajibkan atas suami yang ini membayar membayar mas kawin sama ada suami meletakkan harga Selepas akad itu dengan mengatakan Aku akan membayar kepada engkau 100 dolar sebagai mas kahwin Dan isteri yang ini uh, Suju dan sebagainya Maka tidak ada masalah Maka 100 dolar ini dikirakan ini sebagai Sebagai ini mas kahwin Kalau sekiranya mereka ada perselisihan di, di, Selepas ini akad pernikahan Berkenaan dengan uh, Berapa banyak ini mas kahwin Yang ini misalnya yang perlu dibayar oleh uh, Oleh ini suami Kalau sekiranya kes ini dibawa ini kepada mahkamah maka hakim ini akan menentukan berapa banyak ini mas kahwin maka hakim akan lihat ini kepada keadaan ini wanita tersebut dan selepas itu mewajibkan ke atas ini suami untuk membayar, untuk membayar ini mas kahwin ataupun yang kita mengatakan mas kahwin itu, dia ini kembali kepada mahar misal, mahar misal ini maksudnya mas kahwin yang kebiasaan dibayar apabila ahli keluarganya yang wanita seperti makciknya ataupun adik-beradik -adik perempuan berkahwin Maka diwajibkan atas suami untuk membayar mas kawin. Jadi maksudnya di sini adalah uh, diwajibkan atas suami untuk membayar untuk membayar mas kawin. Dan juga kita membicarakan berkenaan dengan kadar yang paling minimum dan kadar yang paling banyak. Islam tidak meletakkan kadar ini yang paling uh, yang paling minimum. Uh, apa yang ini yang di, di, diwajibkan dalam dalam uh, berkenaan dengan definasi ini mas kawin? Apa sahaja yang ini yang ada harga? Yang ini apa sahaja barang yang ini yang ada? yang ada harga walaupun ia sesuatu manfaat. Minggu lepas juga kita membicarakan berkenaan dengan perbezaan di antara ain dengan manfaat. Jadi mas kawin ini dia boleh menjadi ain seperti mas, seperti wang dan dia juga boleh menjadi manfaat dan penulis memberikan misal seperti kata limiha al-Quran. Seorang suami dia tidak memiliki apa-apa harta misalan cuma dia memahami beberapa ayat daripada al quranul al-Karim maka dia menjadikan pengajian yang ini al-Quran ini yani sebagai mas kawin. Maka ini yang kita maksudkan dengan manfaat. Begitu juga uh, Al-Imam Bayjuri uh, Dalam syarah ini bagi Kitab Fathul Karim Memberikan misal seperti Kakhiyah Tati Sawbin Yang ini suami Memberikan me -me khidmat ini kepada isteri Misalnya untuk menjahit baju Kalau misalnya suami pandai menjahit Misalnya uh, Ini misal, yani, misal yang disebutkan oleh Oleh Syekh ini Bayjuri uh, Begitu juga uh, Menulis uh, kitab Misalnya Dan memberikan ini kepada isteri Ini semua sebagai manfaat Ataupun ini yani, dia ada rumah Maka dia Uh, Atau dia, dia, dia ada misalnya yani kereta Maka dia memberikan ini yani kepada isteri Untuk menggunakannya selama satu tahun Ini adalah manfaat ah. yani, uh, Dia mendapatkan manfaat ini yani, daripada, daripada Kereta yang ini tersebut Jadi mas kawin boleh di, Jadi dalam segi ain, boleh jadi dalam segi manfaat ah, Tetapi apa yang penting adalah Dia mesti ini yani, sesuatu yani, yang Yang berharga Dan Islam ini meletakkan ya, kadar yang paling uh, Supaya kita tidak uh, membayar Mas kawin lebih, lebih rendah uh, daripada yang ni kadar yang ni minimum dan juga tidak yang ni mas kawin yang ni terlalu terlalu tinggi dan minggu lepas kita juga ini membaca bahagian yang ini tersebut yang mana penulis membicarakan yang ini berkenaan dengan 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 yang ni kadar tersebut yang ni yang mana dia mengatakan tidak ada kadar yang ini yang tertentu ini bagi, bagi mas kawin akan tetapi dia mengatakan disunatkan tidak lebih kurang daripada 10 dirham tidak lebih kurang daripada daripada yakni 10 dirham dan tidak lebih yakni daripada 500 dirham. Jadi tidak kurang daripada 10 dirham dan tidak lebih daripada daripada 500 dirham. Maka ini adalah kadar yakni di antaranya yang apa kita mengatakan dibolehkan jadikan ini sebagai sebagai yakni mas kawin. Um, sekarang insya-Allah yang ini kita akan masuk kepada pengajian kita pada hari ini. Jadi kita kembali ini yani kepada kepada kitab. Jadi kalau kita lihat di sini ni yang akhir sekali tadi kita membicarakan yang mana penulis ini mengatakan walaisa li aqalli sadaqi haddun muayyanun fil qillah yakni dia mengatakan bagi mas kawin tidak ada had yang tertentu yang minimum bagi bagi mas kawin yakni yang penting adalah uh, dia ada harga <coughs> wala li aksari begitu juga tidak ada maksimum bagi had yang tertentu. Akan tetapi dia mengatakan balik dhabit fi dhalika anna kulla syai'in sahha ja'luhu samanan min ainin au manfaatin sahha ja'luhu sadaqan. Ini adalah ini adalah kita mengatakan prinsipnya. Bagaimana kita nak mengetahui satu perkara itu boleh jadikan maskawin ataupun tidak? Kita kena lihat. Kalau sekiranya dia ada harga, dia mengatakan sahha ja'luhu samanan dia ada harga sama ada dia ain ataupun manfaat. Tadi saya memberikan misal Ain yang ini dengan manfaat Ain yang ini seperti mas ataupun barangan Manfaat yang ini seperti Pengajian Al-Quranul Al Karim Ataupun menyewa sesuatu Ataupun mengambil manfaat daripada satu, barangan Maka dibolehkan jadikan ini sebagai Sebagai mas kawin Dan selepas itu ini dia, mengatakan ya, Disunatkan mas kawin tak kurang daripada 10 dirham Dan tidak lebih daripada 500 500 dirham dan penulis mengatakan wa yajuzu an ala manfaatin ma'lumatin ka ta'limi al-Quran ini seperti mana kita mengatakan tadi misal penulis mengatakan dibolehkan yakni seorang itu dia berkahwin dengan menggunakan yakni mas kahwin dengan menggunakan yakni mas kahwinnya manfaat yang diketahui seperti mengajarkan isterinya al-Quranul Al Karim dan ini berlaku pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam sebab kita lihat penulis meletakkan misal mengajar Al-Quran disebabkan Nabi SAW pernah mengkawinkan salah seorang daripada para sahabatnya Dan dia miskin, tidak memiliki apa-apa Cuma dia ada menghafal beberapa surah daripada Al-Quran Al-Karim dan memahami kandungannya Maka Nabi SAW menjadikan pengetahuannya terhadap Al-Quran Supaya diajarkan ini kepada isteri Maka pengajian ini dijadikan ini sebagai mas kawin Ini yang kita maksudkan dengan manfaat ah. Jadi hari ini insyaAllah di sini kita akan Kita akan bermula sebab uh, minggu lepas Kalau tidak sebab saya kita berhenti di sini Kata Ali Mihal Quran Sekarang kita akan masuk kepada bahagian yang mana penulis ini mengatakan Kadang-kadang uh, mas kahwin ini boleh jatuh Ya boleh jatuh dan dia mula dengan mengatakan jatuh separuh. Wayas kutubit talaki kabla dukul. Kalau sekiranya misalnya seorang yang ini dia menceraikan isterinya dan dia belum lagi melakukan persetubuhan. Yang ini dia baru nikah. Dia baru nikah selepas itu dia menceraikan isterinya. Qabla duhul, maka diwajibkan ke atasnya bayar separuh mas kawin. Yang ini misal, misalan dia, mas kawinnya ni 200 dolar misalan. Dan uh, selepas akad dia ceraikan isterinya. Sebelum yang ini bersatu. Maka diwajibkan dibayar separuh. Yang ini 100 dolar diwajibkan dibayar yang ini kepada kepada isterinya. Tapi dalam Al-Quran Al-Karim Allah Subhanahu Wa Taala menggalakkan membayar kesemuanya. Tetapi dalam segi kewajipan hanya separuh saja. Tetapi dalam segi galakkan maka suami tidak mengambil apa-apa daripada harga yang mas kawin. Maka ini adalah uh, perkara yang pertama. Selepas itu dia mengatakan amma ba'da dukhul kalau sekiranya berlaku persetubuhan walau maratan walaupun ini satu kali Walaupun ini seorang suami misalan dia melakukan persetubuhan ini uh, dengan isterinya walaupun satu kali selepas itu dia menceraikan isterinya maka diwajibkan ke semua yakni mas kahwin. Diwajibkan ke semua mas kahwin. Apa sebabnya? Sebabnya di sini adalah dia sudah melakukan persetubuhan. Dia sudah melakukan persetubuhan. Manakala kalau dia belum lagi melakukan persetubuhan diwajibkan dibayar separuh yang ini mas kahwin. Tapi kalau sekiranya dia sudah melakukan persetubuhan, maka diwajibkan dia membayar ke semua yang ini mas kawin. Walau kana haraman, walaupun persubuhan itu persubuhan yang diharamkan dalam Islam. Seperti seorang suami dia melakukan persubuhan bersama isterinya, isteri dalam keadaan ihram ini misalan, diharamkan suami isteri melakukan persubuhan. Dia melakukan persubuhan ini dalam ihram. Haram ini hukumnya akan tetapi di sini kita mengatakan wajib ini mas kawin. Maka persubuhan ini seperti ini Mewajibkan mas kahwin walaupun dia merupakan persubuhan yang diharamkan dalam Islam Akan tetapi kalau sekiranya dia menceraikan isterinya selepas itu Diwajibkan dia membayar uh, ke semua yakni mas kahwin, yakni kepada isteri Ataupun dia melakukan persubuhan isteri dalam keadaan haid Dan kita mengetahui dan kita maklumi Haram ini hukumnya seorang suami melakukan persubuhan bersama isteri dalam keadaan haid Akan tetapi kalau sekiranya dia melakukannya Walaupun kita mengatakan dosa Maka tetap diwajibkan ke atasnya untuk membayar ke semua yang dimas kawin Kalau sekiranya dia menceraikan isterinya selepas yang persubuhan yang haram ini Jadi tidak ada perbezaan sama ada persubuhan itu adalah persubuhan yang haram Ataupun persubuhan yang halal di antara suami isteri setelah yang ini mereka melakukan akad pernikahan Wajibu kullul mahri kama sabaka bimauti ahadiz zaujain kalau uh, dan ini kita telah membicarakan penulis pun mengatakan kama sabaqah yakni seperti mana telah disebutkan sebelum ini diwajibkan bagi suami membayar kesemua yang ini mas kahwin kalau sekiranya salah seorang yakni daripada suami ataupun isteri meninggal dunia Misalan suami meninggal dunia maka diwajibkan kita keluarkan daripada harta warisannya mas kahwin yakni bagi isteri ataupun yakni isteri meninggal dunia maka diwajibkan bagi suami membayar membayar mas kahwin kepada ahli waris ini isteri jadi sama ada suami meninggal dunia Ataupun isteri meninggal dunia Maka diwajibkan mas kawin Kesemuanya Akan tetapi dia mengatakan Di, di sini La bi khalwatizawji biha Fil jadid Akan tetapi Tidak diwajibkan dia membayar yani Mas kawin kalau sekiranya Setakat berkhalwat sahaja bersama isteri Apakah yang dimasukkan dengan khalwat di sini Sebagai misal suami dan isteri Masuk ke dalam bilik bersendirian Suami dan isteri hanya berdua-duaan dalam bilik Ini adalah khalwah Setelah mereka melakukan akad pernikahan Mereka masuk ke dalam bilik Tapi tidak ada persubuhan Maka tidak diwajibkan ke semua mas kawin Ini adalah pendapat yang muktamad dalam mazhab syafi'i Itu sebab ini di sini penulis ini mengatakan fil jadid Ini maksudnya perkara ini ada khilaf ini di antara Ada khilaf ini di, antara, uh, di antara yang ini ulama Kalau dia mengatakan ini fil jadid Maksudnya Bezanya adalah fil qadim sebab ini seperti mana kita mengetahui... Alimah Musyafi'i... Beliau ada madhab ini Al-Jadid... Dan juga... Uh, madhab ini Al-Qadim... Maka pendapat ini yang muqtamad ini di sini... Adalah... Tidak diwajibkan ini bagi suami ini untuk membayar... Untuk membayar mas kahwin... Uh, afwan uh, Untuk membayar mas kahwin ini dengan sempurnanya... Kalau sekiranya hanya setakat... Hanya setakat... Uh, Berhalwat... Berbeza dalam mazhab Alimah Abu Hanifa, mereka mengatakan diwajibkan yang ini bagi suami untuk membayar ke semua emas kahwin Kalau sekiranya berlaku khalwat, cuma kita mengatakan khalwat ini berbeza dengan persetubuhan Yang diwajibkan yang ini adalah Yang diwajibkan adalah kalau sekiranya uh, berlaku, berlaku yang ini, uh, persetubuhan Selepas itu ini beliau mengatakan Wa idha qatalatil hurratu nafsaha qabla dukhuli biha la yasqutu Ini penulis memberikan misal kalau sekiranya seorang isteri membunuh dirinya misalan sebelum ini berlaku persetubuhan. Maka dalam keadaan seperti ini diwajibkan atas suami untuk membayar mas kahwin dengan sepenuhnya. Untuk yang ini bagi suami yang ini membayar mas kahwin dengan sepenuhnya. Yang ini pasangan suami isteri belum lagi melakukan afwan dia mereka sudah melakukan pernikahan tapi belum lagi melakukan persetubuhan dan selepas itu isteri membunuh dirinya misalan maka diwajibkan ini atas suami yang ini untuk membayar mas kahwin bi khilafi law qatalati amatu nafsaha tapi berbeza kalau sekiranya seorang hamba perempuan membunuh yang ini dirinya ha? seorang yang ini hamba perempuan yang ini membunuh dirinya sendiri ataupun yang ini tuannya membunuhnya sebelum yang ini berlaku persubuhan bersama yakni suaminya maka dalam keadaan seperti ini tidak diwajibkan yakni mas kawin yakni ke atas mas kawin yakni ke atas suaminya maka kita ada perbezaan berkenaan yakni dengan wanita yakni merdeka dan juga yakni wanita perbezaan antara wanita merdeka dengan wanita hamba wanita merdeka kalau sekiranya dia membunuh dirinya misalan ataupun yakni suami yakni membunuhnya misalan maka diwajibkan yakni mas kawin diwajibkan yakni mas kawin walaupun ini tidak berlaku ini persetubuhan Walaupun tidak berlaku persetubuhan Jadi yani maskawin yang dimaksudkan di sini adalah maskawin yang ini sepenuhnya Berbeza kalau sekiranya uh, uh, Apa kita mengatakan uh, Hamba sahaya perempuan Kalau sekiranya ini yani dia membunuh yang dirinya Maka tidak diwajibkan ini yani atas suami ini yani untuk membayar Untuk ini yani membayar uh, mas maskawin yang ini kepada Mas kawin yang ini kepadanya nah, Ini seperti mana yang disebutkan oleh Al-Imam ini yani bayi juri yang ini dia mengatakan Uh, dia mengatakan waqadza law qatalat zawjaha aw qatalah fa innahu yasqutu mahuha. Yani tadi kita mengatakan kalau sekiranya uh, kalau sekiranya hamba hamba perempuan ini dia membunuh yang ini, dia membunuh yang ini dirinya ataupun yang ini dia dibunuh yang ini oleh oleh tuannya. Tapi berbeza kalau sekiranya dia membunuh yakni suaminya. Dia membunuh yakni suaminya, maka diwajibkan yakni diwajibkan uh, afwan, tidak diwajibkan ini mas kawin uh, ke kepadanya. Jadi dengan ini alhamdulillah ini kita dah habis ini bab ini dikenali sebagai bab as-sadaq dan insya-Allah ini kita akan masuk ini kepada fasal yang mana penulis ini mengatakan fi walimatil ursi. Fi walimatil fi walimatil ursi. Jadi setelah ini bab uh, as-sadaq Penulis Al-Imam uh, Ibn Qasim Beliau membicarakan yang ini Tentang apa yang dikenali sebagai Walimatul Dalam bahasa kita, kita panggil Walimatul Urus Biasa ya, kalau kita lihat kat-kat kahwin Dia tulis yang ini di sana Walimatul Walimatul Urus Dalam bahasa Arab, dia adalah Walimatul Ursi Walimatul Urus Yang ini perkataan, yang ini walimah Dia asal yang dalam bahasa Arab adalah makanan yang yang uh, yang dimasak yakni untuk menjamu yang ini tetamu-tetamu dalam ini majlis-majlis maka ini dalam segi bahasa yang kita mengatakan walimah dia adalah apa kita mengatakan <coughs> yakni makanan yakni yang, yang yang uh, yang dimasak yakni untuk uh, majlis ini perkahwinan ataupun yakni majlis uh, majlis yang mana di dalam ni ada kesukaan dan kegembiraan ini di antara dia antara ya uh, uh, yakni masyarakat ataupun manusia berada ini di, di sebuah tempat. Uh, perkataan yang ini orang sini dia membawa makna yang uh, perkahwinan ataupun berlakunya yang akad yang ini pernikahan maka jamuan yang bagi akad yang ini pernikahan ini yang dimaksudkan dalam bab ini. Maka penulis ini akan membicarakan tentang hukum menghadiri uh, akad ini pernikahan ataupun majlis uh, walimatul urus iaitu Majlis ini yang diadakan selepas ini akad ini pernikahan dia akan membicarakan ini tentang apa hukum nikah uh, kalau kita dijemput ini misalnya untuk kita menghadiri majlis-majlis seperti ini majlis akad nikah ataupun majlis uh, apa kita mengatakan uh, dalam bahasa kita kita panggil apa majlis persandingan dan sebagainya maka apa yang ini hukumnya ini yang akan akan disebutkan sebab ini penulis ini Abu Syuja beliau uh, menulis ini fasal yang yang khusus yang berkenaan perkara ini maka al-Imam Ibn Qasim ini dia mensyarahkan kitab ini Abu Syuja maka dia menambahkan beberapa faedah uh, uh, apabila dia mensyarahkan apa yang disebutkan oleh oleh penulis ini matan maka beliau mengatakan wal walimatu alal al ursi mustahabbatun yani walima jemputan ini perkahwinan jemputan ini perkahwinan mengadakan ini jemputan ini bagi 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 perkahwinan hukumnya adalah adalah sunnah ini berdasarkan dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan kepada Abdul Rahman bin Auf radhiyallahu an aulim walau bisyah yakni uh, adakanlah majlis walimah walaupun dengan sembelih seekor kambing walaupun ini dengan sembelih ini yani seekor seekor kambing yakni maksudnya ini adalah perkara yang ini yang disunatkan apabila seseorang itu dia mahu ini melakukan majlis ini pernikahan maka disunatkan baginya untuk mengadakan jamuan bagi tetamu yang hadir jamuan yang ini bagi tetamu yang yang hadir ini yang kita membicarakan maka hukumnya adalah hukumnya adalah sunnah dan selepas itu penulis ini mengatakan wal muradu biha yakni yang dimasukkan dengan walimah taamun yutakhadhu lil ursi ini seperti mana tadi saya mengatakan yang dimasukkan dengan dengan perkataan ini walimah ini dia adalah makanan yang disediakan dalam majlis pernikahan makanan yakni yang, yang disediakan dalam majlis dalam majlis ini yani pernikahan jadi di kita di Singapura misalnya Biasanya kita ada kita akan adakan majlis nikah dan selepas itu kita akan mengadakan majlis apa yang kita mengatakan majlis jamuan ya eh? majlis ini jamuan ataupun majlis walimah kita mengatakan ini majlis walimah dan kadang-kadang ada ada sebahagian pernikahan misalnya dia lepas nikah terus terus dia diadakan walimah kadang-kadang pula pernikahan diadakan pada hari yang lain jemputan yang dia adakan pada hari yang diadakan daripada hari yang lain. Lebih-lebih lagi pada zaman COVID ini misalan, biasanya pernikahan ini diadakan pada hari yang lain. Selepas itu walimah diadakan pada hari yang lain disebabkan keadaan dan sebagainya. Jadi uh, kalau kalau biasanya uh, pernikahan itu di di, di dibezakan ni, ini hari hari akad nikah dengan hari walimah. Maka kita juga akan mendapatkan jemputan yang berbeza Ada orang yang ini misalnya dia dijemput Dalam pada akad pernikahan ada orang yang ini dijemput ini pada majlis walimah. Maka ini kedua-duanya dikirakan sebagai majlis walimatul arus. Dikirakan ini sebagai majlis walimatul arus. Sama ada kita dijemput pada akad pernikahan yang untuk menghadiri pernikahan dan selepas itu uh, ada jamuan yang ini makanan sebagainya. Ataupun yang ini kita dijemput ini untuk menghadiri untuk menghadiri menghadiri walimah yang dikhususkan ini bagi bagi pernikahan yang sudah ini dilaksanakan. Jadi Beliau ini mengatakan selepas itu waqala Syafi'i, al-Imam Syafi'i ini mengatakan tasduqul walimatu ala kulli da'watin li hadis surur. Jadi ini adalah definisi yang disebutkan oleh Al Imam Syafi'i, dia mengatakan perkataan walimah ini dia adalah membawa makna bagi tiap-tiap jemputan. Yani tiap-tiap ini jemputan yang mana di dalamnya membawa ini yani kepada kegembiraan dan kebahagiaan. Ini adalah majlis walimah. Jadi dia bukan khusus majlis perkahwinan. Dalam segi bahasa, perkataan yang ini walimah ini dia bukan khusus ini bagi bagi majlis ini perkahwinan. Bahkan kalau kita ada perjumpaan misalan dan selepas itu kita masak dan kita jemput orang makan misalan setakat ini bersikatu rahim, ini juga yang ini dikirakan di, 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 di ini sebagai dikirakan sebagai walimah. Wa aqalluha lil syatun. Dan yang paling minimum yang ini bagi orang yang ini yang mampu adalah satu ekor kambing. Berdasarkan dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam seperti mana kita mengatakan ada hadis Nabi mengatakan aulim walau bishah. Aulim walau bishah. Maka tidak disunatkan kita dalam Islam satu orang ini melakukan akad pernikahan dia tidak menyediakan dia tidak menyediakan apa-apa makanan. Ini Allah tidak di tidak disunatkan. Walil muqil kalau dia betul-betul miskin ma tayassar ini apa dia mampu? Apa yang ini dia mampu? Ada orang ini misalnya hidup dalam kemiskinan di kampung dan sebagainya. Kalau kita mengatakan kepadanya Sunnah yang Walaupun seekor kambing misalnya Tapi dia tak mampu misalnya Dia tidak mampu Dan ada orang yang ini Betul-betul yang ini tidak mampu Maka dia boleh menyediakan Apa saja makanan yang ini yang dia mampu Ini penulis mengatakan Walil muqil Kalau sekiranya yang ini dia miskin Maka dia menyediakan apa yang dia mampu Kalau dia Dia ada, ada wang dan sebagainya Maka Sekurang-kurangnya dia menyediakan ini satu ekor kambing yakni yang disembelih diberi eh, diberikan makanan ini kepada tetamu yang yang menghadiri wa anwa'uha katiratun madhkuraton fil mutawallat dan uh, apa kita mengatakan bahagian-bahagiannya banyak berkenaan ini dengan uh, dengan ini walimah penulis ini mengatakan disebutkan dalam kitab-kitab yakni -kitab, yang kitab-kitab yang, uh, yang besar ataupun kitab-kitab yang panjang lebar yakni ada kitab-kitab seperti kitab majmuk misalnya Uh, yang mana uh, 10 jilid, 12 jilid Ini semua kitab-kitab lah mutawalat Jadi kitab-kitab ini biasa terbagi kepada tiga bahagian Pertama sekali kita ada kitab dalam ilmu fiqh Yang dikenali sebagai mukhtasarat Kedua adalah mutawasitat Yang ketiga adalah mutawalat Jadi seperti kita mengatakan beginner, intermediate Dengan advance Jadi biasanya kitab-kitab mu mukhtasarat Seperti kita Abu Shujaq Uh, kitab Abi Shujat, seperti matan yang kita belum mempelajari ini ini adalah kitab ini mukhtasar ia ini kitab-kitab yang diringkaskan Supaya mudah dihafal Dan kitab uh, Fatul Karim ini Dikirakan kitab mutawasid Dia dalam pertengahan, dia tidak terlalu kecil Dan dia dibuka, bukan juga Dikirakan sebagai kitab ini yang Kitab ini yang besar, tetapi dia adalah kitab yang Yang sederhana Yang menerangkan muhtasar Yang menerangkan yang di mukhtasar ini bagi Bagi Abu Shuja Jadi mutawalat di sini maksudnya kita kitab ini yang dibahaskan ini dengan Dengan lebih lanjut jadi jenis-jenis yang ini walimah Dan hukum uh, Hukum yang ini bagi Makanan yang ini yang dimasak Semua yang ini disebutkan dengan terperinci dalam kitab-kitab Kitab-kitab tersebut Selepas itu yang ini penulis ini mengatakan Dan ini, ini adalah perkara yang penting untuk kita faham Iaitu dia mengatakan Wal ijabatu ilaiha ay walimatil ursi wajibatun Tadi kita mengatakan Mengadakan walimah hukum ni sunnah Tetapi menyambut eh uh, uh, apa kita mengatakan uh, jemputan ya Me menyambut jemputan bagi menghadiri walimah hukumnya wajib eh Me uh, yakni menyahut yakni jemputan maksudnya menghadiri ya menghadiri yakni jemputan dan yani walimah hukumnya adalah fardu ain wajib yang maksudkan di sini penulis yang dimasyarahkan dia mengatakan kewajipan di sini adalah fardu ain. Ini yani maksudnya kalau ada orang ini menjemput kita majlis walimah, maka ia wajib ke atas kita. Dia bukan fardu kifayah. Bukan maksudnya dia jemput satu jemaah, satu orang saja represent, misalan. Maka ini adalah fardu ain diwajibkan atas tiap-tiap orang yakni yang dijemput dan ini berdasarkan dengan pendapat yang asah Pendapat yang, yang asah yang ini maksudnya pendapat yang dipilih dalam mazhab Yang mana di dalamnya ada khilaf di antara asah bersyafi'i tetapi pendapat ini merupakan pendapat yang ini yang pendapat yang ini yang muktamad, yakni hukumnya adalah wajib ini yani atas tiap-tiap yang ini orang yang ini yang yang dijemput dan hukumnya adalah fardu ain seperti mana kita mengatakan. Wala yajibul aklu minha fil asah tidak diwajibkan kita makan dalam majlis itu fil asah yakni begitu juga ada khilaf sama ada adakah diwajibkan kita memakan daripada makanan walimah ataupun tidak diwajibkan pendapat yang muktamad dalam madhab tidak diwajibkan kita makan yakni maksudnya apa yang diwajibkan adalah kita menghadirinya Walaupun ini kita tidak memakan Apa-apa Ammal ijabatu li ghayri walimatil ursi min baqiyatil walaimi falaisat Ain. Adapun yang ini menyahut uh, jemputan selain daripada walimah Selain yang daripada walimah ini perkahwinan ini walimatul urus uh, berbeza dengan misalan satu orang ini uh, Baru beli rumah misalan lepas itu ini housewarming ke apa mereka mengatakan Uh, dan dia ada ada sahabat kita misalnya jemput kita ini untuk menghadiri rumah ni dia baru beli rumah misalnya. Uh, ini juga ini dalam segi bahasa seperti mana Imam Syafi'i mengatakan uh, perkumpulan yang mana di dalamnya yang ini kita bergembira dan berbahagia dan di, di di diberikan makanan ini juga dalam segi bahasa walimah tetapi ini tidak diwajibkan. Ini tidak diwajibkan. Betul ke tidak? Uh, dia adalah disunatkan sahaja tetapi ia tidak diwajibkan. Yang diwajibkan adalah walimah bagi perkahwinan. Walimah bagi perkahwinan yakni yang yang diwajibkan bal hiya sunnatun yakni hukumnya sunnah seperti sahabat kita jemput kita pergi housewarming ke rumahnya ataupun uh, satu orang yang ini misalan yang ini baru uh, ulang tahun ini hari jadi ini dia nak baca doa selamat misalan maka kita menghadiri dia yakni hukumnya sunnah hukumnya hukumnya sunnah yakni untuk kita datang dan kita ber, uh, merapatkan dengan saudara rahim dan kita mendoakan agar ini diberikan panjang umur dan sebagainya Maka ini adalah perkara-perkara yang, yang yang digalakkan dalam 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 agama ini berkenaan dengan masalah birthday. ada yang ini mungkin ada yang ini yang salah faham ada orang yang ini mengatakan diharamkan diharamkan yang ini kita celebrate kita celebrate yang ini bapde pada hakikatnya yang ini tidak diharamkan ha, tidak diharamkan ini berkenaan dengan ulang tahun uh, ulang tahun apabila kita sampai ini kepada hari kelahiran kita. Maka daripada perkara yang yang disunatkan adalah kita muhasabah Yang umur yang Allah SWT memberikan kepada kita Tidak lama lagi ini akan habis Kita lebih dekat ini kepada kubur dan sebagainya Kita mengingatkan Dan kita menjemput ini uh, ahli keluarga Untuk mengadakan ini sedikit majlis dan membaca doa selamat Jadi kita menukar majlis ini Bukan maksudnya uh, kita mengatakan Yang ini mesti ada candle dan lepas itu ini kita nak, kita nak tiup dan sebagainya kita boleh mengadakan uh, majlis yang ini ulang tahun ini kita mengadakan doa selamat yang ini satu orang ini membaca Fatihah misalnya mendoakan anak-anak uh, uh, yang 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 baru masuk ini ulang tahun 7 tahun ataupun 8 tahun wallahu a'lam ini hatta ini 20 tahun 30 tahun maka kita kita mengambil ini kesempatan ini untuk kita berdakwah untuk kita mengingatkan segala rahim untuk kita menasihat akan akan umur untuk kita mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu taala maka ini tidak ada masalah ini sama sama sekali cuma cara yang kita melakukan adalah cara yang diajarkan dalam dalam ini Islam. Maka Islam ini bukan agama yang menyempitkan. Enggaklah kita faham ini perkara ini dengan baik. Islam ini adalah agama yang ini yang meluaskan. Selagi mana kita tidak melakukan perkara-perkara yang diharamkan dalam dalam majlis ini seperti ada minuman keras ataupun ada joget-joget misalan uh, jadi uh, wanita uh, berlaku ini percampuran di antara wanita dengan dengan lelaki ini sebuah perkara yang yang diharamkan maka itu tidak dibolehkan Tetapi setakat ini kita meng, uh, jemput ini uh, ahli keluarga kawan-kawan yang -kawan, ini uh, menghadiri dan makan dan uh, apa kita uh, bergembira itu tidak ada masalah sama sekali. Jadi penulis tadi mengatakan bal sunnatun yakni selain daripada walima tidak diwajibkan hukumnya sunnah. Selagi mana tidak ada maksiat di dalamnya. Wa inna ma tajibu da'watu li walimatil ursi. Ini apa perkara yang ditekankan di sini dia mengatakan yang diwajibkan adalah walimatul urs sahaja atau tusannu ghairiha bi syarti an la da'i al aghnia bi da'wah dan selain yang ini daripadanya ataupun disunatkan bagi selain yang ini daripada walimah dengan syarat yang ini seseorang itu dia tidak mengkhususkan orang kaya sahaja yang ini untuk menghadiri untuk menghadiri apa kita mengatakan majlis yang ini walimah yang ini tersebut untuk menghadiri yang ni madis yang ni walimah tersebut Ada orang yang ini misalan uh, Dia Apa kita mengatakan Mengkhususkan hanya orang kaya saja menghadiri madis walimah tersebut Dalam keadaan seperti ini tidak diwajibkan kita menghadirinya Walaupun yang ni ia walimah tul'urus Yang ni satu orang misalan dia mengadakan uh, madis yang ni pernikahan Dan dia mengkhususkan orang kaya saja. Dia mengkhususkan dia, uh, Kita dapat dapat tahu misalnya orang ini hanya jemput ini orang kaya sahaja maka walimah seperti ini tidak diwajibkan kita kita di, di uh, diwajibkan uh, apa kita mengatakan menghadirinya sebab yang ini dia mengkhususkan sebahagian dan dia tidak menjemput ini sebahagian ini yang yang lain ini semua adalah daripada syaratnya kita ada banyak syarat ini hampir 20 syarat walimah bagaimana walimah itu diwajibkan jadi kalau sekiranya syarat-syarat ini wujud baru diwajibkan salah satu daripadanya penulis ini sebut di sini Iaitu dia mengkhususkan Satu golongan manusia daripada golongan yang lain Maka ini tidak dibolehkan Dan menghadirinya tidak diwajibkan ke atas kita Kalau kita dijemput Bal yada'uhum Bal yada'uhum um wal fukara Tapi kalau sekiranya dia jemput orang kaya dan orang miskin Maka tidak ada masalah Wa an yada'uhum fil yaumil awal Fa in awlama salasata ayam Lam tajibil ijabatu fil yaumil thani dan dia mengatakan uh, Dia menjemput yang mereka pada hari yang pertama Yang ini maksudnya kalau sekiranya Walima itu ada tiga hari, empat hari misalnya Kadang-kadang ini ada jenis yang walima Dia lebih daripada satu hari Lebih daripada Lebih daripada satu hari Jadi adakah diwajibkan kita tiap-tiap hari kita menghadiri Tidak diwajibkan Hanya hari yang pertama sahaja Maka hari-hari yang ini yang lain Tidak diwajibkan yang ini kita kita menghadiri ni Kalau sekiranya dia buat ini dua hari misalan Ataupun seperti mana tadi saya mengatakan Dia akad ini pada hari Jumaat Walima pada hari Sabtu Ni dah dua hari Maka kalau kita menghadiri akad ini pada hari Jumaat Tidak diwajibkan kita menghadiri pada hari Pada hari Sabtu Sebagai misal Naam Jadi hanya diwajibkan yang ini Satu hari Kalau sekiranya dia lebih daripada satu Satu hari Lam tajibil ijabatu fil yawmi tsani bal tustahab bahkan yang ini disunatkan kita menghadirinya yang ini untuk kita mengambil hati kalau dia sahabat kita misalnya dia nak kita datang walimah nak kita datang akad pernikahan ini dapat pekan-pekan dapat merapatkan secara turahim maka disunatkan kita menghadiri akan tapi tidak diwajibkan wa fil yaumi tapi kalau yang hari yang ketiga makruh hukumnya kalau dia tiga hari misalnya ha? akad nikah hari yang pertama lepas itu walimah yang pertama hari yang kedua lepas itu adalah walimah lagi pada hari yang ketiga. Maka yang ketiga ini lebih afdal kita tidak menghadirinya. Wa baqiyatu syurut mazkuratun fil mutawallat dan syarat-syarat ini yang lain disebutkan dalam kitab-kitab yang mutawwal. Dan dalam syarah ini bagi bagi kitab ini Fathul Karib penulis ini ada sebut beberapa yakni syarat yang ini yang lain. Jadi mungkin saya baca yang ini sedikit. Uh, yakni daripada syaratnya adalah Rupanya uh, Yang menjemput itu adalah seorang muslim uh, Yang menjemput itu adalah seorang muslim Kalau dia bukan muslim maka tidak diwajibkan kita Menghadiri uh, Dan Yang dijemput adalah seorang muslim Kalau yang dijemput adalah seorang yang bukan muslim Maka tidak diwajibkan yang ini ke atasnya Dan uh, Orang yang jemput itu mesti Orang yang ni yang, yang uh, Mutlakutasaruf Yang ini bukan orang yang gila misalan Yang ini mesti orang yang ni yang yang waras sebab ini orang yang orang ini yang gila dia tidak dapat membezakan satu orang dengan orang yang orang yang lain uh, selepas dan juga ini daripada syaratnya adalah dia tidak menjemput disebabkan dia takut uh, ada orang ini misalan dia takut ini kepada seseorang takut kalau kalau dia tak kalau dengan dengan dijemputnya maka dia dapat melepaskan dirinya daripada bahaya yang ini misalan maka dia jemput bukan disebabkan ini keikhlasan ataupun rahim, tetapi disebabkan yang ini untuk uh, atas ini dasar ketakutan ataupun dasar untuk menyelamatkan dirinya daripada fitnah misalan maka dia menjemput maka dalam keadaan yang ini seperti ini uh, apa kita mengatakan tidak di tidak diwajibkan dan uh, begitu juga yang menjemput itu bukan seorang yang zalim kalau dia seorang yang zalim tidak diwajibkan kita kita menghadiri menghadirinya dan dan juga ini kalau sekiranya hartanya adalah harta yang haram kita tahu orang ini dia punya kerja yang ini makan riba maka dia jemput kita maka tidak diwajibkan yakni ini kita tidak diwajibkan kita aa, apa kita mengatakan menghadirinya dan begitu juga kalau sekiranya dalam majlis ini ada maksiat ha, ini yang biasa yang kalau kita lihat misalan kalau di Singapura misalan ulama kita misalan ini mereka membicarakan kalau sekiranya ini berlaku ini percampuran misalan di antara lelaki dengan wanita ataupun uh, ada maksiat ini misalnya dalam majlis uh, seperti minum arak seperti joget-joget misalnya uh, wanita yang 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 tidak menutup aurat dan melakukan joget dan sebagainya kalau ia berlaku dan berlaku pencampuran yakni di antara lelaki dengan wanita maka dalam keadaan seperti ini tidak diwajibkan ini bagi kita untuk untuk yakni menghadirinya dan selepas itu penulis ini mengatakan wa qawluhu illa min uzrin kecuali kalau ada keuzuran mani'in minal ijabati lil walima, ka an yakuna fi mawdi'i da'wati man yata'adda bihi al mad'u aw la taliqu bihi mujalasatuhu daripada keuzuran a uh, tidak yang menghadiri yakni walima, seperti yakni dia mengatakan di dalam uh, di dalam majlis itu ada beberapa perkara, -perkara yakni yang dapat menyakiti orang yakni yang dijemput yakni sebagai misal ataupun yang ini tidak layak yang ini baginya untuk untuk menghadiri maka dalam keadaan seperti ini tidak diwajibkan yang ini ke atasnya tidak diwajibkan yang ini ke atasnya ini untuk menghadiri kalau sekiranya ada kalau sekiranya ada keuzuran. nah. Ha. jadi insyaAllah ini kita berhenti di sini pada minggu yang akan datang kita akan masuk ini kepada bab al Al-Qasmi wa Nushuz وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم